Ijaga. Iya. Kita nak tengok apa? Tengok mana? Tu, ada monkey. Tu ada monkey. Kau dia takut. Tak takut lah. Dia dekat atas sana. Dia macam ada tanda ha. Bunyi. Bunyi. Bunyi banyak. Oh, tu adik. Itu. Ni bagi. Ha tu, ada baby dia. Ye, tengok. Oh. Nah, kakak bagi. Ada baby dia baik. Baby. Tahu lobak kot. Eh. Oh, ubi. Ubi. Gledek. Tu dia dah ada lah. Adik. Main lah. Adik tak takut pun kan? Itu yang tu dia jaga. Dia baik. Lepas tu dia buat lari tu. Bagi dia satu makanan kau. Sia nak bagi kat anak. Meh. Meh lah sini. Hai tu pun. Anak tu tak nak. Meh lah. Adik kawan baru. Benda dah pusing-pusing dia kat. Adik. Jatuh nanti. Kakak. Apa dia boleh gatam? Tu. Jangan macam pergi. Apa lontong kot tu? Lontong tadi dia kata ni lontong tu lah favorite Cik Noh tadi. Lontong apa? Geli. Rambut pang. Rambut rambut. Dia buat lagi. Dia buat lagi satu tu. Dia buat lari satu. Saya nak pegang. Ni abang ambil gambar. Oh, buat lari. Berebut. Jatuh habis semua. Telipung dia jaga. Nah, dek. Dia lompat. Nah, pergi sana. Luar bandar. Oh. Sini boleh naik museum dah. Dah tutup dah. Kasih air dah. Dia malu. Tu kakak aku kakak yang kecil. Nak ambil gambar. Dia takut. Yang tu dia takut. Tengok adik. Dia malu tengok dia tutup. Bek tengok ni. Oh, Dino. Sejak. Ira. Okay, good. Okay. Ira, kakak tengok. Okay. Pergi bawa bini. Nah, adik. Last, adik.
Ha, nak bagi kat siapa? Ha. Ha. Bye.